Hai murid-murid, dalam video ni kita akan lihat soalan-soalan di muka surat 173 iaitu soalan 4, 5, 6 dan 7 dalam buku teks matematik tahun 5. Okey, sebelum ni cikgu dah upload dah video untuk soalan nombor 1, 2 dan 3. Murid-murid boleh rujuk dekat ruangan komen ataupun dekat deskripsi video ni. Okey, cikgu akan letakkan link video untuk soalan nombor 1, 2 dan 3. Jadi sebelum itu sekiranya murid-murid ingin lihat video-video yang seterusnya, murid-murid boleh klik subscribe dan bell button. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan nombor 4. Lengkapkan peta titi di bawah. Okey, sini ada tiga soalan. Satu, dua, tiga. Okey, soalan pertama kamu kena selesaikan yang ini. Tulis jawapan dalam minit. Yang ini kamu kena tulis jawapan dalam jam. Yang ini tulis jawapan dalam tahun. Jadi sekarang kita selesaikan yang ni dulu. Okey, 1 per 10 jam tambah sifar perpuluhan 6 jam. Jawapan dalam minit. Sini jam, sini jam, sini minit. Jadi, yang ini kamu kena tukar dulu kepada minit. Yang ini kena tukar dulu kepada minit. Baru buat operasi tambah. Tulis jawapan dalam minit. Jadi, kita buat bahagian ini dulu. 1 per 10 jam tukar kepada minit dulu. Jadi tengok dekat sini 1 jam sama dengan 60 minit. Jam tukar kepada minit darab dengan 60. Jadi kamu keluarkan 1 per 10 darab dengan 60. Okey. Yang ni per dengan 1, kamu boleh potong sifar secara bersilang. Satu sifar, satu sifar. Dari satu kali enam, enam per dengan satu kali satu, satu. Abaikan satu ni, tulis enam minit. Okey, yang ini sudah selesai. Sekarang, kita tukar yang ini kepada minit. Tulis sifar per puluhan enam, darab Enam puluh Okey, Kamu boleh buat kaedah letis Buat satu petak Kalau boleh gunakan pembaris Okey, sini ada dua nombor Satu dua Jadi pecah kepada dua bahagian Di okay. sini pun dua nombor Pecah kepada Dua bahagian Tulis sifar perpuluhan enam Sifar Perpuluhan Enam Okey, 60 dekat sini. Sambungkan bucu. Okey, 6 kali 6. 36. Sifar kali 6. Sifar, sifar. 6 kali sifar. Sifar, sifar. Sifar kali sifar. Sifar, sifar. sifar, sifar. Bawah garis ni Sifar Bawah garis ni Sifar tambah sifar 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 tambah enam Enam Bawah garis ni Sifar sifar Tiga Atas garis Sifar Jadi perpuluhan Ikut garis ini Letak dekat sini Jawapan dalam bentuk L Boleh abaikan sifar ni Tulis 36 per puluhan sifar. Okey, boleh abaikan sifar ni tulis. 36 minit. Okey, sekarang. Yang ini sudah tukar jadi 6 minit. Okey, yang ini sudah tukar jadi 36 minit. Jadi, sekarang kamu kena buat operasi tambah. 6 minit tambah dengan 36 minit. Jadi sekarang kamu kena tambah yang ini dengan yang ini 6 minit Tambah 36 minit Jawapan dalam Minit Jadi 36 Tambah 6 6 tambah 6 12 1 tambah 3 4 42 minit. Jawapannya 42 minit. Jadi dekat sini bahagian pertama kamu tulis 42 minit. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan yang kedua. Yang ini kamu kena tulis jawapan dalam jam. Okey. 2 per 3 hari tambah sifar per puluhan 6 25 hari jawapan dalam jam. Jadi, yang ini tukar dulu kepada jam. Yang ini tukar dulu kepada jam. Buat operasi tambah. Tulis jawapan dalam jam. Jadi, kita selesaikan dulu yang ini. Okey. Satu hari sama dengan 24 jam. Hari tukar kepada jam. Darab dengan 24 Hari tukar kepada jam darab dengan 24. Jadi kamu keluarkan 2 per 3 darab dengan 24. Okey, yang ini per dengan 1. 3 dan 24 ini ada dalam sifir yang sama iaitu sifir 3. Jadi kamu boleh potong secara bersilang. Okey, 3 ni 1 kali 3, 3.

per dengan 1 kali 1, 1. Abaikan 1 ni tulis 16 jam. Jadi, bahagian ini sudah selesai. Kita pergi kepada yang ini pula. Sifar per puluhan 6, 2, 5. Kena darab dengan 24. Jadi, kamu buat satu petak. Okey, satu, dua, tiga, empat. Jadi pecah kepada empat bahagian. Sini dua, jadi dua bahagian. Okey, dua nombor, dua bahagian. Sifar perpuluhan enam, dua, lima. Sini dua puluh empat. Sambungkan bucu. Okey, jangan salah sambung bucu. Kalau salah sambung bucu, jawapan kamu akan salah. Okey, 5 kali 2, 10. 2 kali 2, 4. 6 kali 2, 12. Sifar kali 2, sifar. 5 kali 4, 20. 20 dua kali empat, lapan, enam kali empat, dua puluh empat, sifar kali empat, sifar sifar. Bawah garis ini, okay, bawah garis ini sifar. Bawah garis ini, lapan tambah dua sepuluh, sepuluh tambah sifar sepuluh, sifar sini satu dekat sini. Empat tambah sifar empat, 4 tambah 4, 8. 8 tambah 1, 9. 9 tambah 1, 10. Jadi sifar sini, 1 pergi atas. Sifar tambah 2, 2. 2 tambah 2, 4. 4 tambah sifar, 4. 4 tambah 1, 5. Okey, bawah garis sini, sifar-sifar 1. Jadi 1 dekat sini. Atas garis ni, sifar. Okay, perpuluhan ini ikut garis ini letak dekat sini. Jawapan bentuk L. Jadi abaikan sifar ini tulis 15 perpuluhan sifar-sifar-sifar. Boleh abaikan sifar ini. Tulis 15 jam. Jadi yang ini sudah jadi 16 jam. Okey. Yang ini sudah jadi 15 jam Sekarang kamu kena buat operasi tambah Yang ini tambah dengan yang ini Jadi kamu tulis 16 tambah 15 16 jam tambah 15 jam 6 tambah 5 11 1, 2, 3 31 jadi 31 jam. Dekat bahagian ini kamu tulis 31 jam. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan yang ketiga. Yang ini kamu kena tambah tulis jawapan dalam tahun. Okey. Sifar per puluhan tujuh dekat tambah satu per dua dekat jawapan dalam tahun. Yang ini tukar dulu kepada tahun. Yang ini tukar dulu kepada tahun. Buat operasi tambah. Tulis jawapan dalam tahun. Jadi kita selesaikan dulu bahagian yang ini. Okey. Satu dekad sama dengan sepuluh tahun. Dekad kepada tahun darab dengan sepuluh. Dekad kepada tahun darab dengan sepuluh. Jadi kamu keluarkan Sifar per puluhan tujuh darab dengan sepuluh. Okey, darab dengan sepuluh, kamu boleh gerakkan per puluhan satu tempat ke kanan, okay? Sebab sepuluh ada satu sifar. Kamu tulis sifar per puluhan tujuh. Kita okay, gerakan satu tempat ke kanan. Jadi per puluhan dah sampai sini dah. Okay, abaikan sifar ni tulis tujuh per puluhan. Sifar, abaikan sifar ni tulis 7 tahun ok, yang ini pula kamu keluarkan 1 per 2 ok 1 per 2 dekad kepada tahun 1 dekad sama dengan 10 tahun ok, 1 dekad Sama dengan sepuluh tahun. Satu per dua dekad. Yang ini satu per dua dekad. Okey. Satu per dua ataupun setengah dekad. Setengah dekad bermaksud separuh daripada yang ini. Separuh daripada yang ini adalah lima tahun. Jadi yang ini sama dengan lima tahun. Okey, sifar perpuluhan tujuh dekad sudah jadi tujuh tahun, satu per dua dekad sudah jadi lima tahun. Kena buat operasi tambah tujuh tahun tambah lima tahun. Jawapannya tujuh tambah lima dua belas tahun. Jadi dekat bahagian yang ketiga ni kamu tulis 12 tahun. Jadi jawapan untuk yang pertama adalah 42 minit, yang kedua 31 jam, yang ketiga 12 tahun. Kita dah lengkapkan peta titik di bawah ni. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan nombor 5. Kenal pasti kesilapan dalam pengiraan dan betulkan. Jadi dalam soalan A B dan C ni ada kesilapan dalam pengiraan. Kamu kena kenal pasti dulu apa kesilapannya dan dan kena buat balik pengiraan yang baru. Iaitu kamu kena betulkan balik pengiraan yang salah dekat soalan A, B dan C. Okey, sekarang kita lihat soalan A. Okey, tengok dekat sini, nombor asal adalah 5 abad 3 tahun 1 abad 6 tahun. 5 jadi 4, 3 jadi 13 bermakna 5 ni bagi 1 kepada 3 jadi 13 5 ni jadi 4 yang ini bagi pinjam jadi kesilapan yang pertama adalah operasi dekat sini untuk operasi tambah kita tak perlu pun bagi pinjam jadi sini ada bagi pinjam bermakna sini sepatutnya adalah operasi tolak okey kesilapan seterusnya adalah ni rumah abad okey rumah abad bagi 1 kepada tahun satu abad sama dengan seratus tahun. Satu abad sama dengan seratus tahun. Bila lima ni bagi satu kepada sini, satu jadi seratus, seratus tambah tiga, sepatutnya dekat sini adalah seratus tiga, bukan tiga belas. Jadi sekarang, kita tulis pengiraan yang betul. Okey. Buat jadual T. Okey. Di sini abad, tulis abad. Sini tahun, tulis tahun. Okey, sini lima. Sini tiga. Satu. Enam. Okey, dua garis. Ada bagi pinjam bermakna sini sepatutnya operasi tolak. Jadi sekarang, tiga tolak enam tak boleh. Kena pinjam dari sini. Dari lima abad ini, kita pinjam satu pinjam 1 abad sama dengan 100 tahun. Jadi 5 ni akan jadi 4. Sekarang 100 tahun kena tambah dengan 3 tahun jadi 103 tahun. Okey. Sekarang 103 tolak 6. Okey, 3 tak boleh tolak 6. Pinjam dari sini. Sini sifar. Sepuluh, sini jadi sembilan, sini tiga belas, tiga belas tolak enam tujuh sembilan ini kekal sembilan puluh tujuh empat tolak satu tiga jadi jawapan yang betul adalah tiga abad sembilan puluh tujuh tahun jadi kesilapannya adalah operasi seterusnya semasa bagi pinjam dari rumah lain ke okay, satu abad kena jadi dulu seratus tahun. 1 abad sama dengan 100 tahun. Okey, sepatutnya 100 ni kena tambah dengan 3 jadi 103, bukannya 13. Jadi dua kesilapan dekat sini. Satu operasi, satu lagi semasa bagi pinjam dari rumah lain, kena tukar dulu baru boleh tambah dengan nombor 3. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan B pula. Okey, nombor asal adalah 16 dekad 8 tahun. Tolak empat dekad sembilan tahun. Okey. Kesilapannya adalah dekat sini. Okey. Lapan tak boleh tolak sembilan. Jadi enam belas bagi pinjam satu kepada lapan. Satu dekad. Enam belas bagi satu dekad. Satu dekad sama dengan sepuluh tahun. Jadi sepatutnya sepuluh ni kena tambah dulu dengan lapan. Jadi lapan belas bukannya 10 dekat sini. Jadi kesilapannya adalah semasa bagi pinjam. Okey, 10 tambah 8 sini sepatutnya 18. Jadi sekarang kita tulis pengiraan yang betul. Buat jadual T dekad sini tahun. Okey. Nombor asal 16 Sini 8 Sini 4. Sini sembilan. Operasi tolak. Jadi, lapan tak boleh tolak sembilan. Kena pinjam daripada enam belas. Pinjam satu dekad. Sama dengan. Okey, satu dekad sama dengan. Satu dekad sama dengan sepuluh tahun. Jadi, sini kena tulis dulu sepuluh tahun. Okey, sepuluh tahun kena tambah dulu dengan 8 jadi 18. Okey, 16 dah bagi 1, tinggal lagi 15 dekat sini. Okey, ingat konsep ini. Pinjam dari rumah lain, okey, pinjam 1 dekad, 1 dekad sama dengan 10 tahun. 10 tahun tambah dengan 8 jadi 18. Sekarang 18 tolak 9 sama dengan 9 5 tolak 4 1 1 ni dekat sini. Jadi jawapannya. 11 dekad 9 tahun. Jadi murid-murid kena ingat okey konsep ini iaitu pinjam dari rumah lain je. Okey pinjam 1 dekad kepada tahun. 1 dekad itu sama dengan 10 tahun. Tahun dengan tahun boleh tambah. 10 tambah 8 jadi 18. Baik murid-murid sekarang kita pergi kepada soalan C pula. 6 abad tujuh dekad tambah satu abad lapan dekad. Okey, operasi tambah. Dekat sini tujuh tambah lapan lima belas sini betul dah. Tapi dekat sini enam tambah satu sini sepatutnya tujuh bukan lapan. Okey, dekat sini tak boleh lebih berbanding dengan sepuluh. Jadi tolak sini betul dah. Tolak sepuluh tambah satu sini betul dah. Tapi sini salah. 6 tambah 1 sepatutnya. 7 dekat sini. Jadi, kamu buat jadual T. Tulis abad. Sini dekat. 6. 7. 1. 8. Tambah. Okay. 7 tambah 8. 15. 8. 6 tambah 1 7 Ok sekarang Dekat sini sudah lebih berbanding dengan 10 Kena tolak dengan 10 Bila tolak 10 je Sini tambah dengan 1 Ok 5 tolak sifar 5 1 tolak 1 Sifar 7 tambah 1 8 Jadi jawapannya 8 abad 5 dekad. Ingat, murid-murid. Dekat sini dekad 7. Tambah 8, 15 dekad. Okey, dekad sepatutnya sampai 10 sahaja. Ataupun kurang berbanding dengan 10. Bila dah lebih, kena tolak dengan 10. Bila tolak sekali dengan 10, kena tambah 1 dekat sini. Jadi, jawapannya 8 abad 5 dekad. Baik, murid-murid. Sekarang kita pergi kepada soalan nombor 6. Kita selesaikan dulu soalan A, yaitu soalan nombor 1. Okey, 4 per puluhan 2 abad tambah 18 dekad jawapan dalam dekad. Okey, sini abad, sini dekad, sini dekad. Yang ini kamu jangan usik. Sekarang, yang ini kamu kena tukar dulu kepada dekad. Lepas tukar kepada dekad, baru tambah dengan 18. Jadi 4.2 abad tukar kepada dekad. Okey. 1 abad sama dengan 10 dekad. Abad kepada dekad darab dengan 10. Jadi 4.2 abad kena darab dengan 10 untuk tukar kepada dekad. Jadi kamu keluarkan 4 perpuluhan 2 darab 10. Okay, darab dengan 10, kamu boleh gerakan perpuluhan. Okay, gerakan perpuluhan satu tempat ke kanan sebab 10 ada satu sifar. Tulis 4 perpuluhan 2 gerakan satu tempat ke kanan. Jadi perpuluhan dah sampai dekat sini. Ok, tulis empat dua perpuluhan sifar. Abaikan sifar ni, tulis empat puluh dua dekad. Okey, sekarang yang ini sudah jadi dekad. Yang ini kena tambah dengan yang ini. Jadi, kamu tulis empat puluh dua tambah 18 okay, 2 tambah 8 10 1 tambah 4 5 5 tambah 1 6 60 dekad Jawapannya 60 dekad Baiklah murid-murid Sekarang kita pergi kepada soalan nombor 2 7 perpuluhan sifar 5 abad Tolak 106 tahun. Jawapan dalam abad dan tahun. Untuk soalan ini, untuk memudahkan pengiraan kita, kita tukar dulu yang ini kepada tahun. 7 perpuluhan sifar 5 abad, kita tukar dulu kepada tahun. Okey. Abad tukar kepada tahun. Satu abad sama dengan 100 tahun. Abad kepada tahun. Darab dengan 100. Jadi, kamu keluarkan tujuh per puluhan sifar lima darab dengan seratus untuk tukar kepada tahun. Jadi darab dengan seratus ada dua sifar. Kamu boleh gerakan per puluhan dua tempat ke kanan tujuh per puluhan sifar lima gerakan dua tempat satu dua. Jadi per puluhan ini Dah sampai dekat sini dah. Tulis tujuh sifar lima perpuluhan sifar. Abaikan sifar ni tulis tujuh ratus lima tahun. Okey sekarang yang ini sudah jadi tahun. Okey sini tahun. Sini seratus enam tahun. Jadi yang ini tolak dengan yang ini dulu. 705 tolak dengan 106. Kita okay, tulis jawapan dalam tahun. Okey, 5 tolak 6 kena pinjam dari sini. Sini 10, sini 6. Pinjam lagi 15 sini 9. Okey, 15 tolak 6 9 Sembilan tolak sifar sembilan enam tolak satu lima lima ratus sembilan puluh sembilan tahun sekarang jawapan ini kita kena tulis dalam abad dan tahun. Okay dalam nombor ini ada lima ratus tahun dan juga sembilan puluh sembilan tahun. Okey. Yang ini 99 tahun ini kamu tulis dekat sini. 99 tahun. 500 tahun kena tukar kepada abad. Tengok dekat sini. Satu abad sama dengan 100 tahun. Satu abad sama dengan 100 tahun. Dua abad 200 tahun 3 abad sama dengan 300 tahun 4 abad sama dengan 400 tahun Jadi 5 abad sama dengan 500 tahun Sekarang 500 tahun ini kena tulis dalam abad 500 tahun juga sama dengan 5 abad. Jadi, dekat sini adalah 5 abad. Jawapannya, 5 abad 99 tahun. Kalau murid-murid dah faham konsep ini, dekat sini pun jawapan ini pun terus boleh tulis dekat sini. Iaitu, kamu buat palang macam ini. 5 dekat sini. 99 dekat sini. Okey, cikgu tulis panjang-panjang macam ini supaya murid-murid nampak dengan jelas iaitu 5 abad sama dengan 500 tahun, 500 tahun juga sama dengan 5 abad. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan 6B pula. Tambah 11 per 12 tahun dan 2 per puluhan 5 tahun. Berikan jawapan dalam bulan. Jadi, kamu kenal pasti dulu kata kunci yang penting. Tambah, iaitu operasi tambah. 11 Per-12 tahun dan 2 per-puluhan 5 tahun. Okey, berikan jawapan dalam bulan. Sekarang, kamu tulis dulu ayat matematik. 11 per-12 tahun. Tambah. 2.5 tahun. Sama dengan berikan jawapan dalam bulan. Jadi kamu kena tulis jawapan dalam bulan. Okey, tengok dekat sini. Tahun, tahun, bulan. Jadi langkah pertama, kamu kena tukar dulu yang ini kepada bulan, yang ini kepada bulan. Dah tukar, dah tukar, baru buat operasi tambah dan bagi jawapan dalam bulan. Jadi sekarang, kita tukar dulu yang ini. 11 per 12 tahun tukar kepada bulan. Okey, 1 tahun sama dengan 12 bulan. Tahun kepada bulan, darab dengan 12. Jadi, kamu keluarkan 11 per 12, darab 12. Ini dengan 1. Okey, nombor yang sama. Kamu boleh potong secara bersilang tulis 1, 1. Ataupun tengok dekat CV 12. 1 kali 12, 12. Berapa kali 12? 12. 1 kali 12, 12. Ambil satu ni, potong 12, 12. Tulis 1, 1. Jadi, sebelas kali satu sebelas per dengan satu kali satu satu. Abaikan satu ni tulis sebelas bulan. Okey, yang ini sudah tukar jadi sebelas bulan. Sekarang kita kena tukar yang ini kepada bulan. Jadi kamu tulis dua per puluhan lima darab dengan 12. Kita buat kaedah letis. Kamu lukis satu petak. Okay, kalau boleh gunakan pembaris. Sini dua nombor pecah kepada dua bahagian. Sini dua nombor pecah kepada dua bahagian. Sambungkan bucu dengan bucu. Yang ini dengan yang ini. Okay, kalau boleh gunakan pembaris. Yang ini dengan yang ini. Okay, tulis. 2 per puluhan 5 dekat sini. 2 per puluhan ikut garis sini. 5 dekat sini. 12 dekat sini. Jadi, 5 kali 1. 5. Sini sifar. 2 kali 1. 2. Sifar. 5 kali 2. 10. 2 kali 2. 4. Jadi bawah garis ini sifar Bawah garis ini 4 tambah 1, 5 5, 5 tambah 5, 10 Jadi sifar sini 1 dekat sini Okey, bawah garis ni sifar tambah 2, 2 2 tambah sifar, 2 2 tambah 1, 3 Atas garis ni Sifar Perpuluhan Dekat sini Ikut garis ni Letak dekat sini Ikut sini Okey, dekat sini jadi, jawapan dalam bentuk L. Abaikan sifar ini, tulis 30 perpuluhan sifar. Abaikan sifar ini, tulis 30 bulan. Okey, sekarang yang ini dah jadi 11 bulan. Yang ini pula dah jadi 30 bulan. Sekarang, kamu kena buat operasi tambah iaitu... Sebelas bulan tambah dengan tiga puluh bulan. Jadi, sebelas tambah tiga puluh. Sini satu, sini empat. Empat puluh satu bulan. Jawapannya, empat puluh satu bulan. Baik, murid-murid. Sekarang kita lihat soalan enam si pula. Hitung beza tempoh dalam abad dan tahun bagi enam tujuh per 10 abad dengan sembilan per puluhan lapan abad. Okay sekarang kamu gariskan dulu kata kunci yang penting. Hitung beza. Jadi kamu kena buat operasi tolak dalam abad dan tahun. iaitu kamu kena bagi jawapan dalam abad dan tahun bagi enam 7/10 abad dengan 9/18 abad. Kamu kena buat operasi tolak. Untuk operasi tolak nombor besar tolak dengan nombor kecil. Antara dua ini, nombor yang besar adalah 9/18 sebab ada 9 dekat sini. Nombor yang kecil adalah 6 7/10 sebab ada 6 dekat sini. Jadi sekarang kita tulis dulu ayat matematik. Tulis 9/8 abad tolak 6 7/10 abad Jawapan dalam abad dan tahun. Jadi untuk soalan ini, untuk memudahkan pengiraan kita, kita tukar dua-dua ini kepada tahun dulu. Okey? Tukar kepada tahun dulu. Tahun dulu, lepas tu buat operasi tolak, dapat jawapan. Jawapan itu kita ubah jadi abad dan tahun. Sekarang, kita kena tukar yang ini dengan yang ini kepada tahun. Okey. Abad kepada tahun, satu abad sama dengan seratus tahun. Abad kepada tahun Darab dengan 100 Jadi Kita buat Yang ini dulu Keluarkan 9.8 Darab dengan 100 Okey, darab dengan 100 Ada dua sifar Kamu boleh gerakan perpuluhan Dua tempat ke kanan jadi tulis dulu sembilan per puluhan lapan satu dua. Jadi per puluhan dah sampai sini, kamu tulis sembilan lapan sini sifar per puluhan sifar. Apa sifar ni? Dapat sembilan ratus lapan puluh tahun. Okey. yang ini sudah tukar jadi 980 tahun. Sekarang, yang ini kena tukar kepada tahun. Kamu tulis dulu 6, 7 per 10 darab dengan 100. Per dengan 1, nombor bercampur, nombor bercampur tukar kepada pecahan tawajar. Darab, tambah. 10 kali 6, 60 60 tambah 7. Sini dapat 67 per 10 darab dengan 100 per 1. Boleh potong sifar. Satu sifar, satu sifar. 67 darab 10. 670 per dengan 1 kali 1. 1. Abaikan satu ni tulis. 670 tahun. Okey, yang ini sudah jadi 670 tahun. Sekarang kamu kena buat operasi tolak. Yang ini tolak dengan yang ini. Tulis 980 tolak 670. Sifar 8 tolak 7 1 9 tolak 6 3 310 tahun Jadi yang ini kita kena tulis dalam abad dan tahun Dalam nombor ini ada 300 tahun Dan juga 10 tahun Jadi 10 tahun ini Tulis dekat sini sepuluh sepuluh tahun yang ini tukar jadi abad. Okey satu abad sama dengan seratus tahun. Okey satu abad sama dengan seratus tahun. Dua abad sama dengan dua ratus tahun. Tiga abad sama dengan Tiga ratus tahun. Jadi, sekarang. Tiga ratus tahun ini. Tiga ratus tahun juga sama dengan tiga abad. Jadi, sini. Kamu tulis. Tiga abad. Kalau kamu dah faham yang ini. Okey. Dekat sini pun. Terus dapat jawapan dah. Iaitu kamu buat palang macam ini. Tiga dekat sini. Sepuluh dekat sini. Dapat jawapan. Tiga abad. Sepuluh tahun. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan nombor tujuh. Kita selesaikan dulu soalan A. Yang berikut ialah tiga kepingkat P, Q dan R. P adalah 5 per 4 tahun, Q 1 per puluhan tahun, R 32 bulan. Okay, soalan A adalah tukar masa pada kad R kepada tahun dan bulan. Okey. Kad R adalah Tiga puluh dua bulan. Kamu tulis dulu. Tiga puluh dua bulan. Sama dengan. Okey. Tukar masa kad R kepada tahun dan bulan. Jadi jawapan dalam. Tahun. Dan. Bulan. Okey. Tiga puluh dua bulan kena tukar kepada tahun dan bulan. Yang pertama adalah tahun. Jadi, bulan kepada tahun. Tengok dekat sini. Satu tahun sama dengan dua belas bulan. Bulan kepada tahun bahagi dengan dua belas. Jadi, kita bahagi dulu dengan dua belas. Tiga puluh dua. Bahagi dua belas. Kita selesaikan dalam bentuk lazim bahagi. Tulis tiga puluh dua. Bahagi dua. 12. Okey, nombor pertama adalah nombor kecil darab dengan sifar. Sifar kali 12, sifar tolak. Sini dapat tiga, turunkan dua. Okey, dua kali 12, 24. Tolak dua garis. Okey, sini kena pinjam. Sini 12, sini dua. 12 tolak 4, 8, 2 tolak 2, sifar. Okey, sekarang dekat atas ini jawapan ini akan jadi tahun. Baki dekat sini akan jadi bulan. Jadi jawapannya 2 tahun 8 bulan. Okey, kamu kena buat operasi bahagi sebab bulan kena tukar kepada tahun dan bulan. Yang pertama adalah tahun, jadi bahagi dengan 12, bahagi dengan 12, dapat jawapan 2 baki 8. 2 ni akan jadi tahun, baki ni akan jadi bulan. Baik murid-murid, sekarang kita pergi kepada soalan B pula. Tolak masa pada kad R dari masa kad P. Berikan jawapan dalam bulan. Kita gariskan dulu kata kunci yang penting. Tolak bermaksud operasi tolak. Masa pada kad R. Kad R. Dari masa kad P. Iaitu R ini kena tolak daripada P. Iaitu yang ini tolak dengan yang ini. Yang ini tolak yang ini. Okey. Yang ini tolak yang ini. Berikan jawapan dalam bulan. Jadi kamu tulis dulu yang ini. Tulis 5 satu per empat tahun tolak 32 bulan. Berikan jawapan dalam bulan. Jadi kamu kena bagi jawapan dalam bulan. Okey, tengok dekat sini. Tahun, bulan, bulan. Jadi, bulan dan bulan dah sama. Yang ini kamu jangan usik. Kamu kena tukar dulu yang ini kepada bulan. Jadi, tengok dekat sini. Satu tahun sama dengan dua belas bulan. Tahun kepada bulan, darab dengan dua belas. Jadi, kamu keluarkan lima satu perempat. darab dengan 12. Jadi yang ni per dengan 1. Nombor bercampur tukar dulu kepada pecahan tawajar. Darab dan tambah. 4 kali 5. 20. 20 tambah 1. Dapat 21 per 4. Darab 12 per 1. Okey, empat dan dua belas ini ada dalam sifir yang sama iaitu sifir empat. Tengok dekat sini. Satu kali empat, empat. Berapa kali empat, empat. Satu kali empat, empat. Jadi ambil satu ni, potong empat, tulis satu. Dua belas ini, tiga kali empat, dua belas. Berapa kali empat, dua belas. Tiga kali empat, dua belas. Jadi potong dua belas, tulis tiga. Jadi sekarang, dua puluh satu kali tiga. kira dekat sini. Dua puluh satu kali tiga. Satu kali tiga, tiga. Dua kali tiga, enam. Jadi sini dapat enam puluh tiga per satu. Abaikan satu ni, boleh jawapan enam puluh tiga bulan. Okey, yang ini sudah tukar jadi 63 bulan. Sekarang 63 bulan kena tolak dengan 32 bulan. Jadi kita buat operasi tolak. 63 tolak dengan 32. 3 tolak 2, 1. 6 tolak 3, 3. 31 bulan Jawapannya 31 bulan Baik, murid-murid. Sekarang kita pergi kepada soalan C pula. Berapakah lebihnya tempoh dalam tahun dan bulan antara kad P berbanding dengan kad Q? Jadi, kamu kena tengok kad P dan Q. Okey. Berapakah lebihnya? Okey, sekarang kamu kena kenal pasti dulu operasi yang terlibat. Okey. Contohnya, yang ini adalah kamu. Yang ini adik kamu. Okay, kamu ada lima biji guli. Satu, dua, tiga, empat, lima. Adik kamu ada satu, dua, tiga. Sekarang, berapa biji guli ada lebih dekat kamu? Tengok dekat sini. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada dua biji guli lebih dekat kamu. Untuk cari lebih ni kamu kena buat operasi apa? Jumlah adalah 5 sini 3 Untuk dapatkan bahagian lebih ni 5 ni tolak 3 dapat 2 Jadi untuk dapatkan yang ini buat operasi tolak Jadi cara yang sama kita akan gunakan untuk soalan ini Ambil P ni tolak dengan Q 5 1/4 tahun tolak dengan 1.5 tahun kita akan cari kita boleh cari uh, berapakah lebihnya tempoh. Jadi sekarang kamu tulis dulu ayat matematik 5 1/4 tahun tolak 1.5 tahun Okey. Dalam dalam tahun dan bulan. Tahun bulan. Okey, tengok dekat sini. 5/4 tahun, 1/5 tahun, jawapan dalam tahun dan bulan. Yang ini pecah kepada dua bahagian. Yang ini pecah kepada dua bahagian. Kamu tulis yang ini lima tahun. Bahagian ini tulis satu per empat tahun. Yang ini pula tulis satu tahun. Kita okay, tutup satu ni tinggal lagi perpuluhan lima tahun. Sini sifar. Sekarang yang ini dengan yang ini jangan usik. 5 tahun dengan 1 tahun jangan usik sebab sini ada tahun. Yang ini dengan yang ini kena tukar kepada bulan. Tahun, tahun tukar kepada bulan. Jadi, tahun kepada bulan darab dengan 12. Kita selesaikan yang ini dulu. Kamu tulis 1 per 4 darab 12 per dengan 1. Jadi, 4 dan 12 ada dalam sifir 4. 1 kali 4, 4. Berapa kali 4, 4? 1 kali 4, 4. Potong 4, tulis 1. Okey, 3 kali 4, 12. Berapa kali 4, 12? 3 kali 4, 12. Potong 12, tulis 3. Jadi, 1 kali 3, 3 per dengan 12 satu kali satu, satu. Abaikan satu ni tulis, tiga bulan. Yang ini adalah tiga bulan. Sekarang, kita kena tukar yang ini kepada bulan. Sifar perpuluhan lima tahun, tukar kepada bulan. Okey. Satu kamu boleh darab dengan dua belas. Satu kamu kena darab dengan dua belas. Lagi satu kalau kamu tahu uh, perkaitan antara apa uh, puluhan dan pecahan, kamu boleh selesaikan dengan mudah. Contohnya, 1 per 2 sama dengan sifar per 5. 1 per 4 sama dengan sifar per 2, 5. 3 per 4 sama dengan sifar per 7, 5. Yang ini adalah perkaitan asas antara pecahan dan pecahan perpuluhan. Okey, satu per dua okay. sama dengan sifar perpuluhan lima. Nama lain untuk satu per dua adalah setengah. Okey, setengah sama dengan sifar perpuluhan lima. Yang ini pun kita boleh panggil setengah. Jadi sini, setengah tahun. Setengah tahun bermaksud enam bulan. Separuh daripada dua belas bulan adalah enam bulan. Jadi yang ini adalah enam bulan. Sekarang, kita kena tulis balik ayat matematik yang baru. Lima tahun ke okay, yang ni tiga bulan. Tolak satu tahun ke okay, yang ni enam bulan. Jawapan dalam tahun dan bulan. Tahun bulan. Jadi, tahun bulan, tahun bulan, tahun bulan, kita buat jadual T. Untuk tahun tulis T, untuk bulan tulis B. 5 tahun, 3 bulan, 1 tahun, 6 bulan, operasi tolak. Okey, 3 nombor kecil tolak dengan nombor besar, kena pinjam dari sini. 5 kena bagi 1 ok ini rumah tahun bagi 1 kepada bulan jadi 1 ni akan jadi 12 sebab 1 tahun sama dengan 12 bulan 12 ini kena tambah dengan 3 jadi 15 ok yang ini dah bagi 1 tinggal lagi 4 15 tolak 6 9 4 tolak tiga. Jadi jawapannya tiga tahun sembilan bulan. Tiga tahun sembilan bulan. Ingat murid-murid, untuk cari lebih, kamu kena buat operasi tolak. Dekat sini pula rumah yang lain-lain. Kalau pinjam dari rumah lain, contohnya tahun bagi satu, bagi satu kepada bulan, satu ni akan jadi dua belas. Konsep ini jangan silap. Okay? Jangan kamu buat lima bagi satu, kamu tulis satu depan tiga itu adalah cara yang salah. Okey. Untuk masa dan waktu kalau pinjam dari rumah lain, satu ni mesti kena tukar jadi 12 sebab sini bulan, sini tahun. Baik murid-murid, cikgu dah bimbing semua soalan di muka surat 173. Link video untuk soalan nombor 1, 2 dan 3 juga cikgu dah letakkan dekat deskripsi video ni dan juga dekat ruangan komen. Jadi sebelum itu sekiranya murid-murid masih tak faham apa yang cikgu ajar dalam video ni, sila ulang balik video ni. Baik murid-murid, sekiranya murid-murid faham apa yang cikgu ajar dalam video ni, jangan lupa klik subscribe dan bell button. Sekiranya murid-murid suka video ni, murid-murid boleh klik like. Kalau tak suka video ni, boleh klik dislike dan beri pendapat dekat ruangan komen. Sekian, terima kasih.